Assalamualaikum murid-murid tahun 3. Kali ini kita cuba selesaikan teka silang nombor. Teka silang nombor, selesaikan, lengkapkan teka silang nombor. Ada abjad A, B, C, D, E, F, G, H, I. Melintang dan menegak. Melintang, ini cara melintang daripada kiri ke kanan, itu menegak atas ke bawah ataupun bawah ke atas. Cara menegak daripada atas ke bawah, itu adalah menegak. Dan kita cuba jawab dulu. Melintang A, 800 minit tolak 108 minit. Kita lihat dulu melintang A. Ini A, melintang A, 800 minit tolak 108 minit sama dengan berapa minit? Di sini kita bagi mudahkan secara aritmetik mental, iaitu 800 minit tolak 100 minit. 800 minit tolak 100 minit, atau untuk lebih mudah untuk pengiraan, 800 tolak 100. 800 tolak 100, ya, 700. Okey, 700 tolak 8. 700 tolak 8. Ada 700 tolak 8. 600, 90. Ya, 692. 692. Jawapannya ialah 692 minit. Kita tulis jawapan melintang A, 692. Seterusnya kita tengok melintang lagi C. C melintang C, 700 saat tambah 272 saat. Untuk mudahkan pengiraan secara aritmetik mental, 700 tambah 272. 700 tambah 272. Untuk mudahkan pengiraan secara aritmetik mental, 700 tambah 200. 700 tambah 200, ya, 900. 900 tambah 72, 972. Jawapan C, 972 saat. 972 C. C, 972. Jadi C, 972 saat jawapannya. Seterusnya E. E, melintang, 340 jam tambah 60 jam. Okay, untuk mudahkan pengiraan secara aritmetik mental, 340 tambah 60 ialah 400. 400 belum habis lagi. 400 tolak 20. 400 tolak 20. 380. I, 380 jam. 380 jam. I, 380. I, jawapannya 380 jam. Tengok pula G. G, melintang, 650 saat tolak 200 saat. Untuk mudahkan pengiraan secara aritmetik mental, tolak 600 tolak 200, ya, 400 saat. 50, ya, 450 saat. G, 450 saat. 450 G. Jadi G, 450. Seterusnya I. I, secara melintang, 430 minit bahagi 5. Untuk memudahkan secara pengiraan aritmetik mental, 430 bahagi 5. 400 bahagi 5,
kita gunakan sifir 5 darab 8 kali 5 40. 80 kali 5 400. Jawapannya di antara 40 dan 500. 40 40 dan 50. Di antara 40 dan 50. 8 kali 5 40, 80 kali 5 80. 8 kali 5 40, 80 kali 5 400. Di antara 80 dan 900. 80 dan 90. 80 dan 90. 30 bahagi 5. 6 kali 5 30. Jadi 86. Jawapannya ialah 86. Jadi jawapannya ialah 86. I, jawapan sebenarnya ialah 86 minit. Kita lihat pula menegak. A, menegak. A, menegak. 120 saat tolak 60 saat. 12 tolak 6. 12 tolak 6 sama dengan 6, iaitu 6 tambah 6 sama dengan 12. 12 tolak 6 sama dengan 6. 6 tambah 6 sama dengan 12. 12 tolak 6, 6. Jadi 120 tolak 60 sama dengan 60 saat. 60. A, 60. A, 60. A, jawapan sebenar 60 saat. B, 500 minit tolak 77 minit. Kita lakukan secara aritmetik mental untuk memudahkan penolakan. 500 sama dengan 400 tambah 100. 500 ialah gabungan 400 dan 100. 100 tolak 77. 100 tolak 77 sama dengan 23. 23. Jadi 400 tambah 23 jadi 423. B, 423. Jadi C, 960. C, jawapan sebenar 960 jam. D, 2 apa? 75 saat tolak 60 saat tambah 5 saat. Untuk mudahkan secara pengiraan aritmetik mental, 75 tambah 5. 75 tambah 5, 80. 80 tolak 60, 20. D, 20. 6 darab 135 minit sama dengan berapa minit? F, menegak. F, menegak. Untuk mudahkan pengiraan secara aritmetik mental, kita jadikan 135 sama dengan 140 tolak 5. Sekali lagi, 135 sama dengan 140 tolak 5. 140 darab dengan 6. 140 darab dengan 6. 100 kali 6 sama dengan 600. 40 kali 6 sama dengan 240. 600 tambah 240 jadi 840 tolak
tolak dengan 30? Jawapannya ialah 810. Jawapannya ialah 810. F, 810 minit. G, 160 saat bahagi 4. Kita guna sifir 4. 4 darab 4 sama dengan 16. Jadi 40 kali 4 sama dengan 160. Jawapannya ialah 40. G, 40. G ialah 40 saat. H, 65 jam tolak 10 jam tolak 7 jam. Kita buat kiraan secara aritmetik mental. 65 jam tolak 10 jam ialah 55 jam. 55 jam tolak 7 jam. 55 tolak 7. 55 tolak 5. 50. 50 tolak 2. 48. Jawapannya ialah 48. Baik, lengkaplah. Sudah teka silang nombor kita dengan jawapan akhir H, 48. 48 jam. Maka jawapan sudah lengkap secara merintang dan menegak. Dengan lengkap ini, maka diharap murid-murid dapat memahami sedikit sebanyak kaedah secara aritmetik mental. Uji minda ini lebih kepada kaedah aritmetik mental. Kita menggunakan pengetahuan fakta asas, sifir tambah, sifir tolak, sifir darab dengan sifir bahagi. Kita merancang dalam bentuk strategi secara aritmetik mental, maka kita dapat menyelesaikan dengan pantas dan cepat. Diharap murid dapat belajar, mendapat satu ilmu yang penting pada hari ini secara aritmetik mental.